warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, bagaimana semua keadaan kesihatan? Alhamdulillah, kita bertemu sekali lagi dalam episod yang ke-68 kali ini. Satu lagi, manfaat buah-buahan, tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran, yakni manfaat akar bid. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rahman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fiha fakihah. Padanya ada buah-buahan beraneka macam, yakni di dalam syurga. Surah Ar-Rahman ayat ke-11. Apakah khasiat buah-buahan? Semua buah-buahan, sayur-sayuran yang Allah ciptakan di atas muka bumi dengan bermacam-macam warna-warni dan mempunyai 1000 manfaat dan khasiat untuk manusia. Maha suci Engkau ya Allah. Inilah di antaranya kita lihat, kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Singapura ini tidak mempunyai dusun, kebun dan sebagainya, tapi alhamdulillah kita dapat menikmati berbagai-bagai macam jenis buah-buahan, sayur-sayuran. Dan di antaranya adalah manfaat beet ataupun dikatakan beet roots untuk kesihatan tubuh badan kita. Buah beet adalah tanaman yang berasal dari keluarga ataupun jenis yang dikatakan dalam istilah herbalis Amaranthacea ataupun Chenopodiaceae. Artinya buah beet masih satu keluarga dengan sayuran lobak, sayuran dan berakar lain. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, pada umumnya orang lebih suka menggunakan akarnya yang terasa manis sebagai ubat kesihatan. Namun saat ini banyak yang memakan isi buah dan daun daripada buah beet kerana memiliki kandungan nutrisi yang melimpah ruah serta manfaat yang baik untuk kesihatan kita, insya-Allah taala. Ketahuilah bahawa pada setiap 100 gram buah beet ini anda boleh menemukan kandungan nutrisinya ataupun kontennya. Air sahaja 87.6 gram, protein 1.6 gram, lemak 0.1 gram, karbohidrat 96, serat ataupun fiber 26 gram, zat besi 1.0 mg, natrium, kalium, zinc dan sebagainya. Begitu juga magnesium, vitamin C, vitamin B6, iron 4%, fosfor, natrium, tembaga dan seterusnya, karoten 20 mcg. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Masya Allah, buah beet ini memiliki berbagai manfaat, misalnya sebagai pewarna makanan alami secara natural dan pemanis campuran dalam makanan maupun minuman. Namun tak hanya itu sahaja, semuanya adalah murni. Buah beet ternyata juga memiliki banyak sekali manfaat kesihatan. Yuk, di antaranya marilah terus kita mengikutinya. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, sama ada dimakan, dimasak, dimakan begitu saja sebagai ulam ataupun dibuat jus buah beet. Seterusnya dikatakan health benefits of beetroot. Beetroot can reduce high blood pressure. Dia dapat mengurangkan tekanan darah tinggi. Beetroot can help people with heart failure and heart disease. Yakni beetroot dapat membantu orang yang mengalami jantung yang tidak berfungsi ataupun sakit jantung. Beetroot can help to exercise for longer. Beetroot dapat membantu orang yang berolahraga ataupun senaman lebih lama. Begitu juga beetroot can help fight against cancer cells. Ia juga boleh membantu untuk melawan sel-sel kanser. Beetroot can help symptoms of long-term condition, yakni gejala-gejala kondisi jangka panjang. Beetroot can helps you keep your weight in check. Maknanya sentiasa kita dapat maintain berat badan kita.
Nah, di antara yang pertama, sahabat-sahabatku, khazanah Islam dapat mengontrol tekanan darah. Tekanan darah tinggi merupakan faktor risiko daripada berbagai macam penyakit serius, kronik, termasuklah serangan jantung ataupun heart attack, gagal jantung hinggalah berlakunya stroke. Oleh sebab itu, anda perlu mengawal tekanan darah blood sugar level agar tetap normal demi mencegah berbagai macam penyakit kronik. Wa'iyazbillah. Beberapa penelitian telah membuktikan bahawa buah bit memiliki manfaat dalam menurunkan tekanan darah secara signifikan hinggalah mencapai angka 4 hingga 10 mmHg lebih rendah dalam jangka waktu beberapa jam ataupun beberapa hari ketika kita mengamalkan makan buah bit ataupun menjadikannya sebagai jus minuman harian. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, namun anda lebih banyak mendapatkan manfaat ini. Jika anda makan secara mentah, kita buat ulam, buah bit ini diiris-iris, dicampur dengan sayuran-sayuran lain dan letak sedikit minyak zaitun. Manfaat ini boleh anda dapatkan kerana kandungan nitrit konsentrasi tinggi pada buah bit. Ataupun sebab asam nitrit ataupun nitrit acid akan digantikan menjadi oksida nitrit dalam tubuh yang dapat melebarkan pembuluh darah sehingga tidak berlakunya tekanan darah tinggi ataupun heart attack. Dikatakan manfaat yang kedua, help keep your blood pressure in check. Senantiasa membantu tekanan darah anda stabil. Beets have been well studied for their ability to decrease elevated blood pressure levels. Sebagaimana yang telah dikaji uji dan terbukti, kemampuan buah beet dapat menurunkan tekanan darah ataupun kadar tekanan darah, yang mana ini sebagai risiko pertama terhadap penyakit hati. Bahkan beberapa kajian juga telah menunjukkan beet root juice could significantly lower levels of both systolic, diastolic blood pressure. Jika anda membuat pemeriksaan darah, anda akan dapati ada systolic, ada diastolic dan dipanggil apa? Tekanan darah, maka di situ anda akan dapati bahawa ia telah membuktikan bahawa menurunkan kadar tekanan sistolik dan begitu juga diastolic blood pressure ataupun tekanan darah. The effect appears to be greater systolic blood pressure. Maknanya kajian itu telah membuktikan bahawa kadar systolic tekanan darah kita ataupun kita mengatakan memeriksa tekanan ataupun dipanggil pumps, which is the pressure when your heart contracts. Di mana dikatakan bahawa diastolic blood pressure, which is pressure when your heart is relaxed ataupun pulse. Maknanya apabila jantung kita dalam keadaan relax, maka pulse tekanan itu juga selalunya kalau kita lihat yang normal, yakni 130, 80 dan begitu juga pulse-nya sebaik-baiknya kurang daripada 90, itulah yang sebaik-baiknya. Yang ketiga, dapat meningkatkan stamina. Buah bit dapat menjadi makanan ideal bagi ahli sukan kerana kandungan nutrisinya yang melimpah ruah membuat buah bit memiliki manfaat sebagai makanan yang meningkatkan stamina bagi ahli olahragawan. Salah satu kandungan buah bit iaitu nitrit ataupun nitrit acid memiliki khasiat untuk kesegaran tubuh anda apabila berolahraga. Sebabnya memakan buah bit berkhasiat untuk meningkatkan kemampuan mitokondria
dalam menjalankan tugasnya memproduksi energi, menambahkan energi dan vitality dari sel-sel dalam tubuh badan kita apabila kita berolahraga. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, begitu juga kesihatan energi. Tenaga fizik anda pun meningkat. Bahkan sebuah peneliti kajian secara saintifik 2011 juga mendukung penyataan tersebut. Penelitian yang dilakukan terhadap 9 ahli atlet berbasikal menunjukkan bahawa memakan jus buah bib sebelum berolahraga dapat meningkatkan 2.8 energi pada atlet yang berbasikal sejauh 4-5 kilometer. Dan begitu juga bagi atlet yang menempuh jarak 17 km hingga 25 km berbasikal. Seterusnya inilah bukti-bukti yang ternyata bagi beberapa 9 atlet berbasikal menunjukkan bahawa memakan jus buah bib sebelum olahraga dapat meningkatkan hingga 2.8 energi. Dan begitu juga seterusnya. Yang keempat, ia dapat membantu melawan keradangan ataupun inflammation. Bibs contain pigments called betalains. Maknanya buah bib ini mempunyai pigment warna merahnya yang dikatakan betalains, yang mana ia dapat possess a number of anti-inflammatory, yang mana ia dapat menambahkan serangan peradangan ataupun unsur-unsur peradangan. This could benefit several aspects of health, as chronic inflammation has been associated with conditions like obesity. Sebagaimana banyak aspek-aspek benefitnya ataupun manfaatnya dari sudut kesihatan, yang mana peradangan yang agak kronik yang dikaitkan dengan kondisi seperti kegemukan ataupun jantung berpenyakit ataupun penyakit hati wa'iyazbillah, dan barah ataupun kanser menurut 19 sumber yang boleh dipercayai. Jadi dikatakan anda dapatkan saat ketika memakan buah bib adalah mengatasi peradangan ataupun inflammation. Peradangan kronik ini tuan-tuan biasanya dikaitkan dengan beberapa penyakit serius, termasuk penyakit jantung, penyakit hati, dan yang paling berbahaya adalah bara. Buah bib memiliki kandungan betalain yang berwarna merah, pigmen warna merah pada buahnya dan jusnya yang dapat membantu peradangan. Seterusnya, peradangan ini telah terbukti secara saintifik. Penelitian lain yang telah dilakukan pada manusia membuktikan bahawa betalain ataupun pigmen yang berwarna merah terdapat dalam buah bib. Juga ditemukan bahawa buah bib dapat mengurangi rasa sakit yang tak selesa akibat daripada osteoarthritis, yang ini berkaitan dengan penyakit tulang. Meskipun begitu, para peneliti masih harus melakukan penelitian yang lebih tepat dan dapat membuktikan kesahihannya. Seterusnya dikatakan inilah yang terbukti dilakukan satu kajian tentang masalah buah bib ini dapat melawan peradangan ataupun inflammatory. Diambil 24 orang yang mempunyai tekanan darah tinggi dan didapati mereka yang melazimkan makan 4.8 ounce ataupun 250 ml daripada jus bib ini selama 2 minggu dapat menurunkan tekanan darah tinggi. Begitu juga yang keenam, sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah bib juga dapat meningkatkan kesihatan masalah pencernaan supaya luas ataupun lancar masalah buang air besar. Buah bib juga kaya dengan kandungan serat atau fiber. Buah yang satu ini mengandungi sekitar 3.4 gram serat atau fiber dalam satu cawan. Kandungan serat dalam bib memiliki manfaat tuan-tuan
ataupun sahabat-sahabatku untuk membantu makanan menggerakkan melalui usus pencernaan sehingga memudahkan anda untuk buang air besar secara rutin. Seterusnya, hal ini telah didukung oleh sebuah penelitian pada Journal Nutrients pada tahun 2013. Penelitian tersebut menyatakan bahawa mengamalkan serat secara rutin dapat mencegah mengalami sembelit dan susah buang air besar, infeksi pada usus, saluran usus dan bawasir. Kita telah mengetahui pengalaman mereka yang 3 hari tidak dapat buang air besar, mereka yang terlantar di hospital yang ada 1 minggu tidak dapat buang air besar, betapa seksanya. Sebab itu lepas kita dapat membuang air besar, kita bersyukur kepada Allah, kita membaca doa alhamdulillahillazi adhaba anni adha wa adhaqani ladzatahu. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan aku merasa kenikmatan makanan minuman dan telah menghilangkan daripadaku yakni penyakit-penyakit di dalam perut dan saluran kita. Begitu juga dikatakan banyak nutrisi dan begitu juga kurangnya kaloris pada buah bib. Kerana dikatakan bibs boast an impressive nutritional profile. Jadi sebagaimana dikatakan buah bib ini kalau mengikut profil nutrisi, ia dapat meningkatkan dengan begitu hebat. Dan dalam masa yang sama, they are low in calories yet high in valuable vitamins and mineral. Buah bib sini dari sudut kalorinya sangat rendah, namun ia dapat meningkatkan vitamin-vitamin yang sangat manfaat dan bermanfaat dan mineral. Dan dikatakan bahkan they contain a bit of almost all of the vitamins and minerals in your body needs. Dan begitu juga terdapat di dalam buah bib itu hampir semua vitamin-vitamin dan mineral yang kita perlukan di dalam tubuh badan kita. Masya Allah. Begitu juga seterusnya, buah bib juga dapat membantu kecerdasan sihat otak kita tadi. Pertambahan usia mengakibatkan penurunan fungsi otak semakin lemah, kognitif ataupun mental. Hal ini mungkin terjadi akibat kerana berkurangannya aliran darah sampai ataupun oksigen sampai ke otak, ataupun jika hal ini tidak segera anda atasi, maka wa'iyazbillah kemungkinan anda akan mengalami demensia ataupun Alzheimer ketika usia senja. Namun anda tidak perlu khawatir kerana melazimi makan buah bib memiliki manfaat untuk meningkatkan kesihatan dan fungsi otak kita dan kognitif. Ayo, marilah sama-sama kita berusaha membuat jus makanan ulam harian kita. Dan dikatakan juga yang keenam dapat meningkatkan kognitif dan begitu juga mental kita. Yang mana disebabkan buah bib ini memiliki kandungan nitrat yang dapat meningkatkan fungsi kognitif kita ataupun mental kita dengan cara melebarkan pembuluh darah. Dengan begitu aliran darah menuju ke otak kembali meningkat. Alhamdulillah. Tidak ada apa-apa sumbat. Selain dari itu, sebuah penelitian menunjukkan bahawa buah bib dapat meningkatkan aliran darah menuju ke bahagian otak dan melancarkan yang berkaitan dengan fungsi berfikir, seperti membuat keputusan dan mengingat kembali kerja-kerja ataupun memori ingatan kita. Meskipun para peneliti masih harus terus melakukan penelitian lebih lanjut, banyak alasan kenapa anda boleh menjadi pelupa ataupun pikun wa'iyazbillah ataupun nyanyuk. Dimulai daripada kurangnya tidur, kelainan genetik, kelelahan, fatigue akibat aktivitas fizikal, ataupun gaya hidup yang ini banyak stres dan tekanan. Kerana makanan anda ataupun anda makan dapat memberi bantu dan kesihatan otak anda. Amalkanlah
buah bib ini, dan lebih-lebih lagi boleh kita buat jus. Dan inilah kajian-kajian yang dikatakan bahawa mental and cognitive functions naturally decline with age. Yang mana mental kita dan kognitif kita fungsinya secara natural, tabi'i, ia akan turun apabila kita mula usia lanjut, which can increase the risk of neurodegenerative disorder like dementia. Ini yang kita takut apabila usia lanjut. The nitrates ataupun asam nitrat dalam bib boleh meningkatkan fungsi otak dengan menaikkan blood vessel ataupun saluran darah, maka dia meningkatkan lancarnya aliran darah terus naik ke otak dengan secara stabil. Lebih-lebih lagi BIPS telah dibuktikan dapat meningkatkan perjalanan darah ataupun aliran darah sampai ke otak kita atau frontal lobe, and area associated with high level thinking, yang mana daerah-daerah yang dikaitkan dengan kadar tingginya ingatan. Lebih-lebih lagi sebuah kajian telah dilakukan terhadap orang-orang penderita diabetes type 2 mendapati reaksi masa ketidakkajian fungsi ataupun ketika ujian fungsi minda didapati 4% lebih cepat pada mereka yang minum 250 ml jus bib setiap hari. Dan akhir sekali, mudah-mudahan sahabat-sahabatku khazanah Islam, buah bib juga dapat bantu mencegah bara. Buah bib termasuk salah satu jenis buah yang tinggi akan kandungan antioksidannya sehingga dapat membantu anda mencegah bara, wa'iyazbillah. Dia adalah merupakan silent killer. Penyakit yang satu ini tergolong fatal dan mematikan secara tiba-tiba. Biasanya muncul dengan tanda pertumbuhan sel-sel yang tidak terkawal dan terjadi secara abnormal ataupun tidak normal. Dan dikatakan bagaimana cara-cara kita nak membuat jus bib. Ayo, marilah sama-sama. Pertama, kita usahakan hari ini kalau pergi supermarket, carilah bib roots. Kemudian dipotong halus-halus dan di blender. Kemudian campur sedikit 20% air untuk melembutkan ketika di blend. Yang kedua, blendlah secara licin dan lancar tadi. Yang ketiga, setelah di blend, nombor 1, nombor 2 selama 7 minit, 10 minit, maka keluarkanlah jus itu dengan diperah dengan kain cheese ataupun kain putih yang boleh diperah, dan ampasnya dibuang, ambil jusnya. Kemudian itu keluarkan dan tuanglah ke dalam gelas ataupun botol yang sekiranya anda buat 500 ml, boleh buat minuman 2 kali sehari. Jika anda buat 1000 ml, boleh, ataupun satu besar botol mineral water, bolehlah dibuat 2-3 hari. Pagi sekali kita minum dan petang sekali, supaya dapat disimpan di dalam peti ais. Seterusnya, inilah bukan hanya kita mengambil secara alamiah, tidak dibacakan doa dan membaca surah Al-Fatihah, kerana mengikut Syekh dalam kitab Perubatan Nabi, Ibn Qayyim Al-Jauzi mengatakan rawatan Nabi SAW itu ada 2. Yang pertama, secara alamiah, kita menggunakan buah-buahan, sayur-sayuran, pucuk-pucuk, akar-akar, madu, habbatus sauda, minyak zaitun dan sebagainya. Yang kedua, dibantu dengan doa. Dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-asal wal Quran yashfa'a fihi shifa, di mana dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Al-Quran dan madu yashfa'ani li abdi, boleh memberi penawar kepada seorang hamba.
Jadi dengan itu kita membacakan ayat-ayat Al-Quran sama ada surah Al-Fatihah ataupun 3 Qul ataupun tambah lagi 1 Qul ya ayyuhal kafirun. Jadi tak semestinya menggunakan ayat-ayat yang khusus, tapi yang masyhurnya adalah surah Al-Fatihah dan ayat kursi. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam, di antara herba-herba ruqyah yang lazim diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, di antaranya adalah minyak zaitun, pastikan yang organic extra virgin olive oil. Minyak kasturi putih untuk memberi kesegaran pada tubuh badan kita, menambahkan energi, dan daun sidar yang mana dapat membantu menjauhi gangguan-gangguan makhluk halus ataupun jin dan syaitan apabila diblend dan dibuat mandi. Yang keempat adalah habbatus sauda ataupun jintan hitam, dimakan dengan campur 1 sudu kecil madu lebah. Dan yang masyhur sekali adalah buah ajwa, kurma ajwa daripada Madinah. Yang selanjutnya raihan ataupun daun kemangi ataupun daun selasih yang dicampur dalam makanan-makanan kita. Yang ketujuh adalah madu asli. Yang ke-8 adalah air zam-zam. Pastikan di rumah kita ni ada kurma, ajwa, habbatus sauda, madu asli dan air zam-zam. Dan begitu juga dalam musim pandemik ini, untuk kuatkan kita punya immune system, banyakkan makan buah-buahan. Dan begitu juga minyak kelapa dara. Diamalkan setiap hari, mudah-mudahan insya-Allah kesihatan kita ataupun immune system kita ataupun sistem kekebalan tubuh badan kita mantap, sehingga segala virus, penyakit dan bakteria tidak mudah menyerapinya. Maka mudah-mudahan insya-Allah kita amalkan obat-obat perubatan alamiah ini yang dianjurkan oleh Nabi SAW dan sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi dalam kitabnya Tibbun Nabawi. Dan begitu juga marilah sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina, Allahumma tahhir qulubana ya aziz ya ghafar ya mutakabbir ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Sehingga berjumpa lagi insya-Allah pada episod yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum.